Topik yang akan kita bawakan pada bis kita semua hari ini penonton Rampai pagi ialah mengenai dengan wow. Kalau bis kita menyaksikan dari awal pagi, tadi ha, ada ha. sering kami menyambutkan wow ini. Wow. Sebenarnya wow. Uh, bermaksud World Antimicrobial Resistance Awareness Week tahun 2023 untuk sambutannya petang tahun ini. Apakah sebenarnya ya. wow ini? Kalau bis kita pernah mendengar MRSA, Methicillin Resistance Staphylococcus Aureus, ayatan ya. Uh, tahniat, salah satunya akan dibincangkan nanti uh, di perbincangan kita ni hari ini. Wow 2023. Hmm. Siapa bersama kita ni Sarina? Uh, kita bersama dengan dua pegawai sumber yang kita hadirkan daripada uh, Kementerian Kesehatan, ya dan juga uh, Jabatan Pertanian dan Agrimakanan memperkenalkan dulu ni oh. Hmm. Dan ini di sebelah saya Yang mulia Dr. Raihan uh, Zuhaira binti Haji Zulkifli uh, Pegawai Haiwan Ketua Unit Kesihatan Haiwan dan Kawalan Penyakit Jabatan Pertanian dan Agri Makanan hmm. Assalamualaikum selamat datang Assalamualaikum Ya, dan mm -hmm. juga menghadirkan uh, pegawai perubatan kita yang mulia Dr. Hajah Rosmo, uh, Rosmo Liza, binti Haji Awang Asli Konsultan dan Ketua Unit Penyakit Berjangkit Ketua Jabatan Perubatan Dalaman Hospital Raja Isteri Pengiran Anak Hajar Saleh. Assalamualaikum Doktor. Waalaikumsalam. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Terima kasih ya. kami daripada Rampai Pagi. mengucapkan ribuan terima kasih kepada kedua-dua yang kita jemput hari ini narasumber kita, kedua-dua doktor kerana berkesudian menyediakan lagi Rampai Pagi. Baiklah, hmm. rasanya tidak sabar untuk mendengarkan perbincangan hari ini. Mungkin boleh diajukan salam pertama mukadimah sebagai mukadimah kepada Doktor Hajar Rosmuna Liza kami dari awal pagi sudah teruja memperkenalkan topik ini. wow 2023. Uh -huh. Jadi mungkin dia boleh diberikan peluang kepada Dr. Hajah menderangkan apakah sebenarnya um, World Antimicrobial Antimicrobial Resistance Awareness Week wow 2023. Silakan doktor. Terima uh -huh. kasih um Dini Sarina. Um jadi um minggu kesedaran rintangan Antimicrobial sedunia World Antimicrobial Resistance Week uh -huh. 2023. Ini adalah minggu kempen kesedaran yang sebenarnya telah diisytiharkan oleh Pertubuhan Kesihatan Sedunia World Health Organization WHO hmm. yang diraihkan pada setiap tahun pada bulan November sejak um, tahun 2015. Um ianya telah ditetapkan pada setiap 18 sehingga 24 November setiap tahun. Sebelum ini sebenarnya ia dipanggil sebagai uh, Minggu Kesedaran Antibiotik Sedunia. Mula-mulanya. Hmm. Oh ya. Yeah. Kemudian ia dilaratkan ke seluruh ubat-ubatan pembunuh kuman, uh, termasuk uh, ubat pembunuh kuman bakteria antibiotik, hmm. antiviral untuk membunuh kuman virus, virus. Um, antiparasitik untuk um, pembunuh uh, buat cacing malaria, hmm. um, dan ia dipanggil Tengah Minggu Kesedaran anti Sedunia. Hmm. Tetapi pada tahun ini bagi um, emphasizekan lagi mengenai dengan kesedaran rintangan antimikrobial ianya diubah lagi kepada um, World Antimicrobial Resistance Week um, minggu kesedaran rintangan antimikrobial sedunia hmm. jadi apakah tujuannya kempen ini diadakan ianya bertujuan untuk meningkatkan kesedara kesedaran mengenai dengan masalah global uh, rintangan antimikrobial yang sebenarnya semakin meningkat hmm um dan juga bertujuan untuk menggalakkan amalan uh, terbaik di kalangan masyarakat umum para pihak berkepentingan uh, dan juga para pembuat dasar bagi sama-sama uh, berusaha uh, untuk menghentikan penyebaran jangkitan kuman kebal atau hmm. drug resistance uh, infections. Hmm. Um Masalah rintangan antimikrobial ini sebenarnya bukan saja tertumpu kepada sektor kesihatan manusia, yeah. uh, human health, tetapi juga sektor uh, kesihatan haiwan ternakan, pertanian, animal and plant health, yeah. uh, dan juga sektor uh, persekitaran. Yeah. Mm -hmm. Um jadi um WHO telah mengisytiharkan that uh, kita perlu me, uh, menumpukan langkah-langkah sebagai uh, one health Uh, hmm. satu kesihatan. Hmm. Uh, slogan Minggu Kesedaran uh, pada tahun ini adalah sama seperti pada tahun lepas iaitu bersama mencegah rintangan terhadap antimikrobial. So, Preventing antimicrobial resistance together yeah, yeah. bersama uh, mencegah rintangan terhadap antimicrobial ya jadi apa boleh kita bercakap mengenai dengan rintangan antimicrobial ini mungkin Dr Haja juga boleh menerangkan dengan lebih lanjut uh, macam mana rintangan antimicrobial terjadi dan itulah yang mungkin hal-hal yang berkaitan mm. macam mana ia boleh ya. Okey. Um, jadi um, Antimikroba ini adalah sebenarnya istilah yang merangkumi ubat uh, yang digunakan bagi merawat uh, semua jenis jangkitan kuman seperti yang telah dinyatakan tadi kuman hmm. bakteria, virus, uh, kulat uh, dan parasit seperti malaria dan cacing, uh, kuman TB juga. Um, rintangan terhadap antimikroba ini sebenarnya adalah uh, fenomena semula jadi hmm. yang terjadi terhadap kuman-kuman uh, berkenaan um uh, bagi uh, melindungi diri mereka daripada kesan-kesan a -kesan, uh, ubat pembunuh, pembunuh kuman ini. Mm -hmm. Um jadi ia akan membuatkan ubat-ubatan jangkitan uh, ubat-ubatan rawatan ini tidak berkesan dan akan menjadikan jangkitan kuman ini sukar untuk dirawat. Jadi apakah pendorong uh, utama bagi terjadinya proses uh, semula jadi ini ialah sebenarnya pendedahan terhadap hmm. uh, antimikrobial ini Mikrobil. iaitu penggunaan antimikrobial-antimikrobial hmm. antimikrobial ini. Um, ada pelbagai faktor uh, selain daripada penggunaan yang sepatutnya uh, yang telah menyumbang kepada mempercepatkan ancaman rintangan antimikrobial ini di seluruh hmm. dunia iaitu termasuk penggunaan antimikrobial yang berlebihan. Hmm. Uh, overuse of mm. antimicrobials penggunaan bagi tujuan yang tidak tepat or misuse of antimicrobials mm -hmm. seperti uh, menggunakan antibiotik ini ubat pembunuh kuman bakteria kuman. Mm -hmm. bagi tujuan merawat jangkitan kuman virus kiranya mm -hmm. ha. um juga pe penggunaan antimikrobial pada jangka, tempoh jangka masa yang tidak tepat sama mm. ada terlalu cepat atau terlalu lama di luar daripada uh, yang diprescribe. tujuan uh, yang hmm. dipreskripsi. Um, se seperti yang dinyatakan, faktor-faktor pendorong ini bukan saja berlaku di, dengan penggunaan di sektor kesihatan manusia tetapi juga di sektor kesihatan um, haiwan dan pertanian um, di mana akan disentuh lebih lanjut lagi lah oleh Dr. Raihan. Hmm. Alhamdulillah, hmm. terima kasih atas perangannya Dr. Hajar uh, Amat tertarik sekali untuk bertanyakan soalan berikutnya kepada Dr. Raihan Seperti yang dikongsikan tadi, ianya boleh dikaitkan juga dengan sektor haiwan dan pertanian Mungkin ramai yang menyaksikan hari ini apa sebenarnya yeah. kaitannya dengan haiwan dan uh, apa sektor haiwan dan juga sektor uh, pertanian Dan macam mana sebenarnya kemunculan ancaman rintangan ini terhadap mikrobial Mungkin boleh diajukan kepada Dr. Raihan, silakan okay. ha, Terima kasih Tuan Dini dan Puan Sarina jadi, sama juga sebenarnya dalam industri haiwan ternakan seperti yang diterangkan dengan Dr. Hajah tadi. Memang peristiwa perintangan anti ini boleh terjadi kepada haiwan ternakan. So bagaimana yang ia terjadi? Sama seperti apa yang diterangkan tadi, jika di-misuse ataupun dilebih penggunaannya. Mengapa perkara ini penting dalam haiwan ternakan? Pasalnya, pada hari ini sudah 1.3 bilion orang yang actually depend on um haiwan ternakan untuk sumber pemakanan. Lah. Uh -huh. Jadi ni jadi kita ni boleh bayangkan sekiranya um segala antimikrobial yang digunakan untuk merawat uh, jangkitan tidak lagi berhasil. Uh -huh. Jadi um boleh saja satu uh, kelompok ternakan itu um boleh tidak lagi um dapat dirawatlah yeah. dan boleh menyebabkan, kema menyebabkan kematian. Mm -hmm. So perkara ini boleh menjejaskan um, apa kehidupan seorang peladang yeah. sehari-hari dan mm -hmm. juga orang ramai yang bergantungkan kepada uh, haiwan ternakanlah untuk sumber mm -hmm. makanan. Mm hmm. Jadi mungkinkah juga doktor um, uh, kesannya ada turut terdapat pada haiwan kesayangan ya? Adakah juga boleh mendapat AMR ini? Ya yeah, ya, yeah. sudah tentu. Um, jadi uh, kalau perintang antibiotik ini sudah terjadi kepada satu mikroorganisma ataupun seperti Tuan Dini tadi nyatakan MRSA, so itu adalah sejenis superbug. Jadi superbug ini sebenarnya boleh melompat dari satu spesies ke satu spesies. Uh -huh. Jadi uh, sama ada ianya haiwan ternakan kah, haiwan kesayangan kita ini seperti kucing dan uh, pet dogs, uh -huh. uh, memang boleh terjadi kepada haiwan kesayangan kita ni. Uh -huh. Jadi um, apakah maknanya untuk uh, para pemilik haiwan kesayangan di luar sana um ianya boleh bermaksud uh, haiwan beskita tu boleh jatuh sakit untuk jangka yang lebih lama dan juga kos perubatan atu um, lebih tinggi lah tu uh ha -huh. um jadi uh, di sini saya ingin uh, mengambil kesempatan untuk uh, me mengingatilah segala uh -huh. uh, semua para pemilik haiwan untuk menjaga kesihatan haiwan beskita dengan baik dengan membagi vaksinasi so uh -huh. dengan cara ini boleh mengurangkan pemakaian antimikrobial sebenarnya uh -huh. Uh -huh. Uh -huh. Ah, uh, sebenarnya ada haiwan kesayangan di rumah? Tidak ada. Tidak ada. Hmm. Ya, jadi rasanya maklumat yang cukup penting juga yang dikongsikan uh, tadi. ini penting, rasanya untuk hmm. rakan suka seni. Kerana hmm. rakan suka seni pencinta kucing. Pecinta kucing. Ya, ini uh. maklumat yang cukup penting. Lah. Alhamdulillah. Uh. Jadi itulah hmm. yang seperti sepertinya kan, Perlu kita memastikan Tahap kesihatan Binatang peliharaan Tadi hmm. uh, Hatta kalau nyorang peladang Binatang ternakan Mereka yes. hmm. Dalam uh, Orang tahap Kesihatan yang baik hmm. Itu dengan Memberikan vaksinasi. vaksin Alhamdulillah uh -huh. Mungkin kalau Tadi boleh ajukan Soalan berikutnya Berbalik ya. semula Kepada Pada Dr. Dr. Hajah Rosmuna Liza Tadi telah Tadi mendengarkan Penjelasan mengenai Dengan rintangan Terhadap mikrobial Dan juga peranan Sektor haiwan Dan juga uh, Sektor pertanian. pertanian Yang seperti yang Dikongsikan oleh Dr. Dr. Raihan tadi mungkin Soalan yang rasanya uh, the burning questions here. Hmm. Ya, yeah. apa uh, apa dalam mengapakah ini penting untuk kita ni menangani masalah rintangan antimikrobial ini? Okey. terima um, kasih Dini. Um, jadi kemunculan rintangan antimikrobial ini berlaku di seluruh dunia. Hmm. Um, Brunei Darussalam tidak terkecuali. Um, kita memang ada melihat uh, ke kemunculan rintangan antimikrobial ini hmm. di negara kita juga. Hmm. Um rintangan antimikrobial ini telah uh, mengancam keberkesanan terhadap uh, pencegahan dan rawatan jangkitan yang disebabkan oleh kuman-kuman ini. Rintangan antimikrobial ini menyebabkan jangkitan-jangkitan kuman yang biasa ringan hmm. um boleh boleh menjadi teruk. Menjadi teruk dan hmm tidak dapat dirawat. Disebabkan mm. oleh ketiadaan uh, ubat-ubatan ubat. yang berkesan untuk mm. merawatnya. Oh. In fact, we actually sudah kehilangan banyak pilihan uh, ubat-ubatan mm. antimikrobial bagi merawat jangkitan kuman uh, ini dengan berkesan. Mm -hmm. Apa yang membimbangkan lagi ialah ancaman ini, you know, berkemungkinan akan menyebabkan munculnya era di mana tiada lagi Ubat. Ada ubat-ubatan yang kes, berkesan uh, seperti era sebelum penemuannya um, antibiotik pada, pada tahun, tahun 1920-an, 1920 1928. 28. Dinyatakan tadi ya. Jadi itulah yang paling membimbangkan. Ditakuti. You know, ditakuti. You know even common infections there will be no treatment. Mm -hmm. Apatah lagi yang parah yang menyebabkan hmm. tani terlantar di ICU di mana hmm. there will be no um, treatment hmm. Then. Hmm. Jadi maksudnya sini uh, ada pun tujuan lain tujuan utama bukan lagi tujuan lain tujuan hmm. utama kita ni mengangkat uh, minggu kesedaran Antimikrobial ini adalah untuk memberikan kefahaman kepada komuniti dan masyarakat kita ni hmm. berkenaan dengan antibiotik lah tu maksudnya hmm. tu uh, rintangan antimikrobial ini uh, kerana nyatakan itulah ditakuti ada misuse, misuse ataupun tidak menepati apa yang diarahkan oleh pakar pada hmm. seseorang yang diperlukan untuk mengkonsumsi ubat-ubatan uh, tersebut ah. dan sehubungan dengan ini juga ni Dr Raja apa hmm. agaknya langkah-langkah yang telah pun diusahakan dan perlu diambil hmm. bagi mengurangkan risiko rintangan hmm. AMR ini. Okay, Um jadi um melihat yang pentingnya langkah-langkah yang perlu diambil oleh semua sektor uh -huh. um, selaras dengan slogan Minggu Kesedaran Rintangan Antimikrobial sedunia pada tahun ini iaitu bersama mencegah rintangan terhadap antimikrobial jadi setiap kita dan pihak-pihak yang berkepentingan semua mempunyai peranan dan tanggungjawab masing-masing yeah. um, bagi sektor kesihatan manusia uh, di antara langkah-langkah yang perlu diambil oleh kita semua sebagai uh, um, orang awam ialah pertama-tama mengelakkan diri dari terkena jangkitan um, dan seterusnya akan mengelakkan kita daripada memerlukan penggunaan antimikrobial hmm. uh, atau rawatan jangkitan ini. Antara caranya ialah satu, seperti juga di sektor haiwan, memastikan yang kita mengemaskinikan uh, vaksinasi. Hmm. Uh, seperti vaksinasi influenza yang perlu diambil setiap tahun. Hmm. Okay, uh, bagi diri kita dan juga keluarga kita. Hmm. Um, seperti yang telah kita alami sewaktu pandemik hmm. kerap mencuci tangan. Yeah. Uh, yeah. jadi yeah. tidak akan putus saja dengan habisnya pandemik tetapi diteruskan mm -hmm. bagi amalan. bagi amalan harian. Mm -hmm. Mm -hmm. Jika sekiranya kurang sehat, um, cuba elakkan daripada berjumpa orang lain. Ah mm -hmm. uh, again kerap mencuci tangan, uh, gunakan uh, sungkup muka jika ter, ter, uh, you know uh, menghadapi uh, batuk uh, dan selesma. Um, Amalkan etika batuk dan bersin, mm -hmm. um, pastikan persekitaran uh, bersih, bersih dan penyediaan makanan yang bersih. Mm -hmm. um, bagi profesional kesihatan pula, um, pastikan you know meneliti, memeriksa para pesakit dengan teliti. Mm -hmm. uh, pastikan adalah diperlukan rawatan rawatan jangkitan ini. Jangan you know mm -hmm. merawat uh, virus dengan antibiotik. Um, pastikan dos-dos yang a uh, di prescribe itu adalah betul ya, dan juga pastikan apa yang kita rawat rawat jangkitan itu, jangkitan uh -huh. kuman paru-paru ke, uh -huh. um uh urinary tract infection ke uh -huh. sebab jenis-jenis uh -huh. jangkitan ini ada okay. memerlukan tempoh-tempoh rawatan yang berbeza betul uh -huh. saya percaya ada lagi langkah-langkah yang diambil mungkin uh, dinyatakan tadi amalan yang tani uh, lakukan semasa pandemik uh -huh. tu, uh, tuah atau masih lagi tani teruskan yes. kewajaran dan relevant ia yang diteruskan uh, termasuk juga mempunyai ventilation ataupun pengudaraan uh -huh. yang uh, baik tuah uh. uh -huh. uh, saya baru tahu rupanya kalau ada ubat-ubat yang di preskripsi daripada uh, doktor umpamanya indah habis tani makan Mesti dibalikkan. Yes. Uh, mungkin ah. dapat diterangkan lagi. Yes. So ah. ini pun perlu diemphasiskan juga, ditekankan hmm. um, uh, ubat-ubatan yang diprescribe hmm. um, perlu dihabiskan pada waktu tempoh yang telah ditetapkan. Hmm. Jangan uh. diberhentikan se walaupun rasa sebelum habis tempohnya, hmm. walaupun rasa sudah sehat. Okay, sudah hmm. sehat. Yeah. Hmm. Sebab yang kita rawat itu juga adalah cuba me mematikan, mematikan virus. Atau kuman, kuman yang, ah, kuman. Uh, jadi ah. kita ni terasa uh, uh, sehat sebab dengan uh, you know ubatan, ubat-ubatan uh, kita merawat dengan uh, anti um, the kuman-kuman itu. Uh -huh. um, jika diarahkan untuk berhenti disebabkan oleh uh, sekiranya sampel-sampel culture yang uh -huh. diambil sebelum yeah. raw, uh, rawatan uh -huh. dimulakan menunjukkan yang ianya bukan kuman bakteria kiranya. Uh -huh dan diarahkan untuk memberhentikan Antibiotik kira-kira. Hmm. Jadi, berhentikan tetapi ubat-ubatan itu jangan dibuang di dalam sink kah, di dalam toilet kah. Hmm. Sebab ia boleh mencemarkan kita ini punya waste and air. Jadi hmm. perlu dikembalikan ke farmasi-farmasi berdekatan untuk penghapusan yang sewajarnya. Hmm. Hmm. Uh, Saya ini maklumat etika. yang cukup penting sebenarnya. Betul, ya? Maklumat mm -hmm. penting yang kami mengharapkan agar bukan hanya sepanjang mingguan ini bercerita mengenai dengan world antimicrobial resistance week, tapi berpanjangan. Maklumat ini akan sentiasa melekat uh, hmm. kepada kita ini, Sarina, uh, dan dalam praktik dalam kehidupan tani seharian Benar. Alhamdulillah. Uh, kalau boleh diajukan lagi tadi, tadi telah pun mendengarkan Sarina yeah. uh, penerangan daripada Dr Hajar Rosminaliza mengenai dengan langkah-langkah yang boleh diambil kita ini sebagai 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 manusia lah, ha? hmm. um, jadi kalau tadi boleh ajukan soalan yang sama berangkali kepada Dr Raihan. Bagaimana pula yang langkah yang boleh diambil di sektor ternakan dan pertanian ni, hmm. Dr? Silakan. Okey, terima kasih. Jadi. Um... <coughs> Sebenarnya sektor uh, dalam haiwan ternakan ataupun haiwan kesayangan ini mudah di overlooklah tu hmm. sebab banyaknya um, the priority arah kesihatan manusia. Kan manusia. Tapi sebenarnya hmm. banyak peranan penting yang boleh dimainkan oleh orang-orang uh, yang terlibat dalam industri ternakan ya. Jadi di sini akan saya uh, menyatakan tiga um, uh, bahagian penting dalam industri ternakan tu. Uh -huh. Jadi pertama sekali memanglah pengusaha ternakan kita ni. Ah uh, pasal bizurangan inilah yang menjaga uh, haiwan pemeliharaan durang. Yang hujungnya akan menjadi sumber makanan kepada kita, ya? kepada orang hmm. awamlah tu. Hmm. Jadi um, paling penting untuk para pengusaha kita ini uh, cuba mengurangkan termasuknya uh, penyakit dalam ladang supaya kita ni tidak payah merawat dengan antimikrobial. lah tu. Hmm. Jadi salah satu langkah penting adalah mempraktikkan uh, Good Animal Husbandry Practice (GHP) hmm. ataupun dalam Melayunya, amalan pemeliharaan ternakan yang baik. So, ini memang diketahui sudahnya oleh semua peladang kita ni kami pun ada keluarkan garis panduan. Hmm. Jadi dengan mengikuti langkah-langkah tersebut bolehlah mengurangkan uh, requirement untuk memakai antimikrobial itu. Ha? Hmm. Tetapi sekiranya juga perlu memakai ubat antimikrobial ini mestilah kalau disarankan oleh doktor veterinar, mistar hmm. and then mesti ada prescription hmm. daripada doktor haiwan tersebut. Ha? Um, lagi sekali lagi satu yang saya sudah uh, mention tadi ialah mm. the, dari segi penggunaan vaksin. Mm. So vaksin ini um, berlainan daripada antimikrobial, ia memang uh, digunakan khas untuk uh, uh, mencegah penyakit. Mm -hmm. uh, selain daripada itu, boleh juga mendapatkan alternatif lain uh, seperti vitamin, probiotik-probiotik. Yeah. So segala ubat-ubatan selain antimikrobial ini sebenarnya boleh menguatkan lagi daya ketahanan haiwan. lah. Hmm. Uh, supaya da anda dapat penyakit. kita. Ha? So yang itu mengenai uh, pengusaha kita ni. So kedua uh, seperti Dr. Hajah terangkan tadi profe profesi. Jadi di sini adalah profesional dalam bidang haiwan ternakan iaitu doktor haiwan kita ni lah hmm. tu, doktor veterinar. Hmm. Jadi doktor haiwan memainkan peranan sangat penting pasal bisorang ni ada full access bah tu antimicrobial tu ha? ah. Yeah. Dorang yang boleh mendapat apa saja jenis kelas antibiotik dan membagi kepada haiwanlah. Jadi uh, ada beberapa faktor penting yang harus dipertimbangkan uh, dulu oleh um, do do doktor Dr. Dr. Cuman ya. Um, pertama sekali, similar to um, dalam doktor manusia, iaitu membuat diagnosis yang komprehensif dan tepat. Hmm. Jadi selepas membuat um, clinical examination yang komprehensif, bolehlah um, seorang doktor haiwan ini membuat um, decision sama ada betul tidak antimikrobial ini diperlukan lah ha, dalam hmm. Uh, kondisi merawat kondisi haiwan di depan mereka tu. And then juga ah um, prescription form ini mesti juga sentiasa dipraktikkan uh, mengisikan preskripsi dengan betul uh, dengan memubuhkan informasi yang penting seperti um apa jenis ubatnya, berapa yeah. dos diberi dan kekerapan. Samalah sama doktor haiwan uh, doktor manusia tadi. Yeah. Dan then um, terakhir sekali adalah mm -hmm. pihak syar syarikat farmasi ataupun syarikat yang mengeluarkan um, pemakanan haiwan ataupun kilang yang membuat uh, makanan haiwan. lah ya. So um, mereka inilah tempat di mana sebenarnya ubat-ubatan antimikrobia uh, antimikrobial boleh dibeli, mm -hmm. tetapi memang mesti ada preskripsi doktor hewan lah. Ha? Mm -hmm. Jadi syarikat-syarikat um, tersebut haruslah aware bahan-bahan uh, yang mereka jual mengandungi antimikrobial ini hanyalah kepada doktor haiwan ataupun pemilik lesen racun iaitu okay. memang doktor haiwan lah. kalau dijual kepada orang awam pun mesti disertakan dengan preskripsi seorang so, doktor haiwanlah hmm. uh -huh. baik uh, tapi macam mana pula dengan orang uh, ramai terutama uh -huh. sekali pemilik haiwan ya hmm. mungkin uh, apa yang boleh mereka lakukan ni doktor untuk mengurangkan AMR ni okay. lah. betul jadi um kalau haiwan kesayangan memanglah um, bukannya sebagai sumber makanan tu mm -hmm. tapi sebagai saya terangkan tadi super bug ini memang boleh menjangkiti um, pemilik haiwan disebabkan oh. close relationship kan uh, mm -hmm. di antara seorang pemilik haiwan dengan haiwan kesayangan tu. Jadi um sekiranya pemilik haiwan Jatuh sakit dia punya dia punya hewana lah. jatuh sakit disarankan teruslah uh, menuju kepada klinik haiwan yang berdekatan Ketirinya. untuk mendapatkan konsultasi yang uh, sewajarnya lah. Hmm. Uh, and then setelah berbincang dengan doktor haiwan bis kita, and you can make informed decision lah tuan yang kita ni whether or not betul tidak we need to use antimicrobial untuk merawat uh, kondisi haiwan kesayangan kita ya uh, bis kita tu. Mm -hmm. Mm -hmm. Jadi nampak sini kepentingannya mm -hmm. sebab kita ini sebagai pemilik haiwan kesayangan ini mempunyai ilmu atau doktorah. Betul. Jadi alhamdulillah mm -hmm. dengan adanya contohnya seperti aktiviti wow ini dapatlah tadi bukan hanya memberikan, tapi diharapkan agar ilmu-ilmu dan perkongsian yang diberikan ini dapatlah sedikit sebanyak tadi mengambil yeah. apa mengambil ilmu daripadanya. Jadi kalau boleh tanyakan soalan berikutnya, berbalik kepada Dr Haja. Um, jadi aktiviti ini diadakan sepanjang minggu ni Dr Hajah ha betullah? betul lah uh, World Antimicrobial Resistance Awareness Week wow, 2023. Mungkin boleh dikongsikan lagi apakah dia di antara aktiviti-aktiviti yang telah ataupun yang sedang dan mungkin yang akan uh -huh. dijalankan sempat, uh, sempena dengan uh, World Antimicrobial Resistance Awareness Week silakan. Okey. Um jadi uh, menyedari akan kepentingan hmm. uh, meningkatkan kesedaran dan pengetahuan mengenai dengan uh, rintangan antimikrob ini Um, beberapa promosi-promosi media <coughs> uh, dan radio uh, telah pun disusun uh, sepanjang uh, minggu ini uh, seperti memuat naik video-video um, promosi dan infografik infographics uh, di media sosial uh, Kementerian Kesihatan dan juga Kementerian Sumber-Sumber uh, uh, utama. utama dan Pelancongan yeah. uh, dan beberapa taklimat berkaitan dengan uh, rintangan anti-mikroba ini. Uh, sebenarnya ianya telah dimulakan um, pada hari Jumaat hmm. yang lepas uh, hmm. we made uh, we did live webinar, webinar untuk orang right. awam hmm. uh, apa yang uh, disusun lagi adalah um, beberapa taklimat yang menyasarkan uh, beberapa pihak berkepentingan seperti um, uh, health professionals uh, even our policy makers uh, ya. and also uh, di bahagian uh, sumber sumber utama dan pelancongan ada beberapa uh, taklimat uh, yang menyasarkan pihak-pihak uh, berkepentingan mm ya, dan dalam hal ini penting sekali tadi memahami ada di antara tani saya percaya uh -huh. Oh baru ku tahu ni ya. Ada sambutan tanah ni ya. hmm. Kerana sebelum ani Seperti yang Dr. Rajan nyatakan Ianya dikenali sebagai uh, Minggu kesedaran anti Mikrobi yeah. Uh, ya yeah. dan sejak tahun beberapa tahun kebelakangan hmm. ini baru dah diubah namanya kepada uh, minggu kesedaran rintangan anti mikrobial sedunia 2023 hmm. itu untuk tahunan ini. ya baik untuk uh, Dr Raihan apa agaknya nasihat seruan dan juga pesanan terakhir yang mungkin disampaikan khusus kepada pemilik uh, binatang ternakan ataupun nyorang uh, yang ada binatang, kesayangan. Lah kesayangan. Uh, binatang kesayangan silakan okay. Jadi um, akhir sekali, uh, saya ingin ulangi lagi apa mesej uh, penting kami pada pagi ini. Uh -huh. Iaitu pada masa ini antimikrobial banyak sudah uh, anda lagi berkesan untuk merawat uh, jangkitan. Jadi um, disebabkan antimikrobial resistenanya, um, di mana worst case scenario akan menyebabkan kematian sama ada di sektor uh, haiwan atau kesehatan. Yeah. Ya, human human sector. Um jadi kami berharap uh, daripada penjelasan kami pagi ini dapatlah sedikit sebanyak meningkatkan lagi kesedaran mengenai antimicrobial resistance. Um kerana ianya boleh menjajaskan dari segala aspek kesihatan. Uh, jadi oleh yang demikian marilah kita sama-sama memainkan peranan masing-masing dalam semua sektor, sektor haiwan, sektor kesihatan manusia, sektor pemakanan dan juga persekitaran mm -hmm. untuk sama-sama cuba membentuk isu global penting perintang, perintang antimikrobial ini. Terima kasih. Hmm. itu sahaja daripada kami. Hmm. Ya, bagi ya. um, sebenarnya banyak elemen penting belurihnya Dania hmm. dengan adanya membawakan wawancara uh, berkenaan dengan Minggu Kesedaran Rintangan Antimikrobial Sedunia 2023. Lebih tepatnya ianya disambut untuk tahun ini pada bermula kemarin 18 sehingga 24 hari bulan hmm. 2000 24 hari bulan November 2023 23. dan ya? temanya ya? pada tahun ini bersama ya. mencegah rintangan terhadap, ya. terhadap anti-microbial baiklah mm -hmm. daripada pada pagi kami ucapkan ribuan terima kasih, terima kasih. kepada kedua-dua narasumber kita ni hari ini alhamdulillah Inilah. menambah ilmu pengetahuan kita ni hari ini ada penonton kita telah pun bersama dengan yang mulia Dr Raihan Zuhairah. Haji Zulkifli merupakan Pegawai Haiwan, Ketua Unit kesihatan Haiwan dan Kawalan Penyakit, Jabatan Pertanian dan Agri Makanan ya. dan bersama beliau juga. Alhamdulillah, terima kasih Dr. Hajah. Dr. Hajah Rosmuna Liza, Haji Awang Asli merupakan Konsultan dan Ketua Unit Penyakit Berjangkit, Ketua Jabatan Perubatan Dalaman, Raja Isteri Pangeran, Anak Saleha Hospital. Terima kasih kedua-duanya. Ya, Assalamualaikum. Assalamualaikum. Assalamualaikum.